Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini untuk subjek matematik tahun 5, kita akan pergi untuk unit 8 perpuluhan. Okey, untuk kali ini sebelum kita mulakan operasi tambah tolak darab bahagi, apa-apa pun awak kena tahu nilai tempat. Okey, nilai tempat untuk digit 2 apa? Sam. Ingat balik ya pelajaran tahun lepas. 4 per berapa? Per 10. Kenapa per 10? Sebanyak 4 tu adalah sifar perpuluhan 4. Sifar perpuluhan 4 sama dengan 4 bahagi 10. Sebab itu kita kata nilai tempat 4 adalah per 10. Kerana penyebut 10 per 10. 5 per berapa? Per 100. Okey, untuk 13.274, 1 sama juga sah, 30, 2 per 10, 7 per berapa? Per 100. Per 100, 4 per 1000. Okay. Bila mana awak dah tahu nilai tempat, insyaAllah operasi tak akan ada masalah untuk tambah tolak. Mudah saja bagi awak. Okay? Okay, soalan yang pertama untuk tambah perpuluhan. 1.52 tambah 3 tambah 2.184. Jadi sekarang awak susun dulu dalam bentuk lazim. 1.52 tambah 3. 3 di sini nilai tempat dia apa? Sah, eh? Jadi bila sah, dia akan ada bawah nombor 1. Sebab 1 besar, 3 pun besar. Ini yang biasa kesalahan yang murid terlepas pandang, cuai. Jadi 3 di sini. Kalau awak letak nombor sini tak ada masalah, letak titik sifar-sifar. Jadi 3 ni samalah dengan 3 perpuluhan sifar-sifar. Okey, dah selesai susun, dah betul. Barulah awak boleh tambah dengan suka hatinya. 2. Dengan betul lah, eh. Suka hati pun dengan betul. Kalau suka hati tak betul, salah jawapan awak. Okey, kemudian tambah lagi dengan 2.184. 2 ni apa? 2 ni sah. Bila 2 ni sah, 2 mestilah bawah nombor 4. Jadi di sini 2.184. Okey, tak ada masalah pun kat atas ni sifar ya. Jadi letak je 4 sini, ikut daripada soalan. Okey, tambah macam biasa. Lepas tu kalau macam Saza, saya nak letak sifar boleh tak? Boleh, tak ada masalah. Letak je sifar dekat sini. Okey, sifar awak boleh letak kalau dekat sebelah kanan selepas titik perpuluhan ni, nak letak sifar sini. Tak ada masalah sebab sifar belakang ni tak ada nilai apa-apa pun. Okey. Ni 4 12 6, 1, 7. Perpuluhan jangan tinggal. 4 tambah 2, 6. Okey, inilah jawapan dia. Okey, untuk contoh yang terakhir, ya, saya beritahu contoh. Contoh yang kedua, tulis bentuk lazim. 76.45. Okey, kemudian kena pasti 8.9 sifar 1 ni. 8 ini apa? 8 ini sah. Jadi, dia bawah 6. Okey, letak nombor, satu nombor depan dulu. Yang sebelah kanan tu terus ikut bila awak dah letak. Jadi, 8 tu, tu letak sini. 8. Perpuluhan A. Nombor selepas tu ikut je tulis-tulis. Boleh? Okey? Bila awak dah kenal pasti 8 tu sah, okey, automatik mesti betul. Tak ada masalah. Okey, tambah macam biasa. 1. Ini tambah ya. Tersalah tulis tadi. 5. 13. 1. 9. 15. 1. Perpuluhan 8. Okey. Jadi sekarang ini tambah pula dengan 23.8. Okey, kenal pasti 2 ni 20 kan? Bila 2 ni 10, dia mesti bawah nombor 8. Okey, letak nombor 2 tu kat sini, 2. Kemudian nombor sebelah kanan tu letak je ikut susunan. 3, lepas tu apa? Perpuluhan, kemudian 8. Okey, tambah macam biasa. Jadi sekarang ini 1, 5, 3 tambah 8, 11, 1 atas, 6 tambah 3, 9. Ini 10. Jadi inilah jawapan dia. 109.151. Okey, itu saja daripada Saza. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye.